Setiausaha politik kanan Perdana Menteri Shamsul Iskandar Mat Akin menggesa satu portal menarik balik dakwaan mengaitkan dirinya dengan individu biadab mendoakan kematian Hadi Awang. Semalam, portal berkenaan melaporkan Ahmad Zaki Yamani selaku pembantu kepada Shamsul melalui Twitter mendoakan agar nyawa Hadi diambil supaya kerosakan dibuat dapat dihentikan selepas situasi kesihatannya disebar di media sosial. Shamsul berkata meskipun Zaki pernah berkhidmat selaku setiausaha AMK Keadilan sewaktu beliau memimpin pada 2017, itu tidak membawa sebarang perkaitan pada masa kini dalam mana-mana kapasiti rasmi. Shamsul berkata beliau telah pun berhubung dengan keluarga Presiden PAS itu lebih awal sebaik sahaja berita mengenai keadaan kesihatannya tersebar. Dalam pada itu, Shamsul menggesa Zaki supaya mengambil tanggungjawab di atas kenyataannya. Thank you.